これで出し切れるよ。よし、次もです。こんな種類もない。種類クワラギエーシアジ無関東なんだよ。ナイスセンター。ナイスセンター。ナイスメネージュ。メネージュNext time.
Nice!
Yeah.
pwede. Ini lelaki kan? Dia main. Come on, man! Go, mama! Mama! Hindi pa lang. Yes, Johnny, keep going! Go, mama! Go, mama! In! Now! Ada muka yuk. Belakang satu, belakang satu, belakang satu, belakang satu. Sikit lagi, sikit lagi. Libon. Sikit lagi kita. Kita. Aku dengar dari kita. Jangan memaki. Jangan main belakang. Lawan. Nice! Good defense! Nice! Nice defense! Iban. Bismillah. Oi. Jemon, kau minta time kau keluar. Sayang bola. Kenapa sih kayak gitu juga? Astaga. Jegal